Assalamualaikum semua, bersama Datin Koni dijemput khas di sini. Welcome to Kokoci TV. Hari ini Datin Koni nak gosip-gosip sikit pasal PMX Anwar Ibrahim panggil keling, MIC tampil dedahkan perkara mengejutkan semua. MIC mengalu-alukan permohonan maaf Perdana Menteri Anwar Ibrahim kerana menggunakan perkataan keling semasa program di Universiti Pendidikan Sultan Idris, UPSI pada Khamis. Pun begitu, Timbalan Presidennya M. Saravanan menegaskan kejadian itu perlu dijadikan pengajaran kepada semua pemimpin di Malaysia. Ini seharusnya menjadi pengajaran kepada semua pemimpin supaya tidak menginjak sensitiviti kaum lain di negara ini. Saya telah menerima pertanyaan daripada media, ahli parti dan masyarakat India Malaysia pada umumnya berhubung petikan kata-kata Perdana Menteri kita menggunakan perkataan keling di sebuah forum. Video Perdana Menteri merujuk bahasa Tamil kepada bahasa keling telah tersebar secara meluas dan telah menimbulkan keresahan dalam kalangan masyarakat India Malaysia, katanya pada satu kenyataan hari ini. Walaupun Anwar menjelaskan dia bercakap berdasarkan konteks sejarah, Saravanan berkata perkataan itu dianggap menghina pada masa kini dan oleh itu penggunaannya harus dielakkan. Walaupun Perdana Menteri kita mungkin tidak mempunyai niat jahat dalam mengeluarkan perkataan itu, ia sudah tentu mengguris perasaan masyarakat yang telah menyokong kerajaan sedia ada untuk berkuasa pada pilihan raya umum. Saya secara peribadi telah menghantar pesanan ringkas kepada Perdana Menteri berhubung isu yang mencetuskan rasa tidak puas hati kaum India Malaysia terhadap insiden tersebut dan berharap kejadian sebegitu tidak berulang, terutamanya daripada Perdana Menteri kita, tegas pemimpin MIC itu lagi. Semasa sesi dialog di UPSI pada Khamis lalu, Perdana Menteri menceritakan mengenai Hang Tuah ketika zaman Kesultanan Melayu Melaka termasuk fasih dalam pelbagai bahasa. Pahlawan Melayu itu, kata Anwar, boleh bercakap dengan baik bukan sahaja dalam bahasa Melayu tetapi juga dalam bahasa Jawa, bahasa Siam dan juga bahasa Keling atau Tamil. Anwar menjelaskan lanjut perkara itu kemudian pada sesi dialog Perdana Menteri bersama Ketua Pengarang serta pengarang-pengarang kanan media elektronik, media cetak dan dalam talian di Putrajaya. Anwar berkata penggunaan frasa itu dipetik daripada buku bertajuk Hikayat Hang Tuah dan bukan bertujuan untuk menghina mana-mana pihak. Katanya penggunaan frasa itu dipetik daripada buku bertajuk Hikayat Hang Tuah dan bukan bertujuan untuk menghina mana-mana pihak. Kalau ada yang salah faham, saya minta maaf, bukan niat saya. Saya orang terakhir yang melontarkan ekspresi menghina kaum dan agama, katanya. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey, 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Main dengan sumpahan mulut aku. Cikihah nak pesan sikit ni. Rujukan kami ambil ni adalah dari artikel yang dipetik di media hiburan. Hati-hati ya nak pilih kesahihannya. Kami tak pula nak bertanggungjawab. Cikihah suggest, anggap sajalah semua ni sebagai hiburan dan bukan sebagai satu gosip yang boleh disampaikan di tingkap jiran-jiran.